Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, satu lagi isu hangat hari ini dipetik daripada Malaysia Kini bertarik 11 Jun. Akaun dibeku Daim, keluarga Heret Anwar ke mahkamah. Umum juga mengetahui bahawa Daim Zainuddin dan isteri Naimah Khalid yang didakwa baru-baru ini dan yang terkini berkaitan dengan akaun dibeku, Daim Zainuddin dan keluarga pula mengambil keputusan mengheret Anwar ke mahkamah. Berita sepenuhnya, Daim Zainuddin dan keluarganya memfailkan permohonan bagi kebenaran semakan kehakiman dalam usaha memaksa Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengembalikan dan membatalkan tindakan membekukan akaun bank mereka. Bekas Menteri Kewangan itu dan 23 pemohon lain memfailkan permohonan itu di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 6 Jun lalu. Selain isteri Daim Naimah Abdul Khalid, pemohon lain ialah 4 anaknya dan 18 syarikat. Sebanyak 18 syarikat tersebut ialah AAD Equity Sdn Bhd, Yayasan Haji Zainuddin, Ilham Baru Sdn Bhd, Anchor Point Sdn Bhd, Kangkung Catering Sdn Bhd, Adrihanis Sdn Bhd, Syarikat Malur Sdn Bhd, Amiraz Sdn Bhd, Ridana Sdn Bhd, dan Sdn Bhd Maya Seni Holdings Sdn Bhd, Magical Zone Sdn Bhd, Permatang Maju M Sdn Bhd, Ben Storm Sdn Bhd, Arida Farms Sdn Bhd, Gajah 3 Resource Center Sdn Bhd, Ilham Tower Sdn Bhd dan Selidik Jaya Sdn Bhd. Selain Anwar dan SPRM, semakan kehakiman itu menamakan 4 lagi responden, antaranya Ketua Suruhjaya SPRM Azam Baki dan Kerajaan Persekutuan. Menurut afidavit sokongan Naimah yang dilihat oleh Malaysia Kini, dia berkata mereka telah terjejas secara negatif dalam skala makro dan mikro disebabkan keputusan dan tindakan responden, termasuk keputusan untuk menyita dan membekukan akaun. Saya menyatakan bahawa segala keputusan-keputusan, tindakan-tindakan dan atau kata-kata oleh responden-responden yang dinamakan dalam tindakan ini merupakan satu perkara yang disengajakan untuk menyasarkan saya dan keluarga saya dengan mengatakan bahawa pemohon-pemohon merupakan suatu keluarga yang korup di mana kami telah membuat kekayaan dengan cara yang salah di sisi undang-undang. Saya telah dinasihati oleh peguam cara saya dan saya sesungguhnya percaya dan menyatakan bahwa segala keputusan-keputusan, tindakan-tindakan dan atau kata-kata oleh responden keempat adalah untuk tujuan collateral politik, political cultural purpose semata-mata, katanya. Dia menegaskan, sehingga hari ini, mereka tidak didakwa di mahkamah atas kesalahan yang dikaitkan dengan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan, Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, Akta 613, Akta AMLA CFT, Perintah Membekukan Harta. Daim dan pemohon lain memohon pelbagai relief, antaranya untuk mengisytiharkan bahawa pembekuan akaun mereka adalah tidak sah kerana melanggar hak perlembagaan mereka dan didorong oleh malafide ataupun niat jahat. Mereka meminta perintah mandamus untuk membatalkan tindakan pembekuan akaun mereka serta ganti rugi.
Daim dan Naimah kini menghadapi pertuduhan di Mahkamah Tinggi KL atas dakwaan gagal mematuhi notis SPRM untuk mengisytiharkan harta mereka. Apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Adakah selepas ini yang bakal terima kesan negatif adalah PMX dan SPRM ataupun sebaliknya Daim dan keluarga yang akan terima keputusan buruk? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.